Okay. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قوله أما بعد. Alhamdulillah, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tamanya kita merafakkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dalam ruang dan kesempatan di dalam PKPP ini, tuan-tuan, alhamdulillah kita diberikan ruang oleh Allah, diberikan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama kita berkuliah secara online ini. Dan mudah-mudahan kuliah ataupun peringatan yang dibawa ini mudah-mudahan sedikit sebanyak dapat menjadikan atau dapat dijadikan panduan dalam kehidupan kita yang penuh mencabar ini, tuan-tuan. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, sekarang ini kita berada di penghujung bulan Syawal dan kita telah meninggalkan ataupun Ramadan telah hampir 20 hari meninggalkan kita. Alhamdulillah, dan kita berada pada bulan Syawal pada hari ini. Bulan Syawal pun, tuan-tuan, di penghujung bulan Syawal. Jadi pada hari ini saya nak mengajak diri saya dan tuan-tuan sekalian sama-sama untuk kita memuhasabah diri kita, membuat penilaian terhadap diri kita sendiri, bagaimana ibadah yang kita lakukan, khususnya dalam hal yang berkait dengan perkembangan diri kita, hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat, tuan-tuan rahmati Allah, pada hari ini, pada bulan Ramadan, kalau kita lihat pada 20 hari yang lepas, di mana bulan Ramadan menjadi bulan di mana kita banyak melakukan ibadah. Ibadah solat kita banyak, ibadah doa kita banyak, ibadah zikir kita banyak, baca Quran pun kita banyak. Tapi bila masuk pada bulan Syawal, nampaknya semakin kurang. Ibadah semakin kurang. Baca Qurannya dulu alhamdulillah 1 bulan dapat dikhatamkan dalam bulan Ramadan, tapi hari ini dalam bulan Syawal dah 20 hari, juzuk yang keberapa? Juzuk yang keberapa? Jadi inilah yang saya nak bawa pada diri saya, satu muhasabah untuk diri saya dan tuan-tuan sekalian, untuk kita melihat dalam hal yang perkara yang seumpama ini. Kalau kita lihat dalam konteks yang lebih kecil lagi, tuan-tuan, perkara yang berkait dengan doa. Dalam bulan Ramadan, Masya Allah, tuan-tuan, kita sangat-sangat baik, alhamdulillah, pada situasi yang ada pada hari ini. Sebab apa? Sebab dalam PKP dan dalam keadaan penularan COVID-19 ini, tuan-tuan, menyebabkan kita banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam surah Al-Baqarah ayat 155 yang berbunyi, walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Allah Ta'ala mengatakan bahawa dan sesungguhnya akan ditimpakan kepada kamu ujian dengan apa-apa sesuatu pun, yang mana antaranya minal khauf, daripada ketakutan. Dan kalau kita lihat di awal hari itu, bila kita terdengar perkataan coronavirus, begitu takut kita, tuan-tuan. Ada yang mananya keluar daripada rumah membeli peralatan ataupun keperluan rumah, balik rumah dimandi dan sebagainya, baju diletakkan dalam plastik. Masya Allah, khauf, takut, tuan-tuan. Takut yang kita alami itu ialah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ujian itu bukan datangnya daripada khabar berita manusia, tapi ujian itu datangnya daripada Al-Quran. Al-Khauf. Yang keduanya, tuan-tuan, wal ju', yang keduanya itu kelaparan.
Kita tak boleh seperti mana biasa kita keluar dan sebagainya. Dan barangkali ada yang kekurangan makanan, ada yang barangkali kesempitan kehidupannya tuan-tuan, yang dulunya boleh bekerja, dapat sedikit rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tak boleh goreng pisang dan sebagainya. Ini merupakan ujian. Jadi kekurangan yang ada itu pada perkara yang kita dapat, dan pada perkara yang selalu kita dapat hilang, maka ianya merupakan ujian daripada Allah. Wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat, dan kekurangan, berkurangnya harta kita, sahamnya jatuh, harga rumahnya jatuh, harga keretanya jatuh, wal anfusi wath thamarat, kurangnya nyawa manusia. Ada yang meninggal, ada 100 lebih meninggal, di tempat lain lebih ramai lagi. Wath thamarat, dan juga pendapatan, hasil-hasil yang lain. Allah Ta'ala kata di hujung, wa basyiris sabirin, berikan berita gembira kepada orang yang sabar. Allah kata berikan berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Sebab dalam hal inilah yang kita nak lihat, tuan-tuan rahmati Allah, apa yang berlaku pada bulan Ramadan, dengan kekurangan yang ada, dengan kesusahan yang ada, kesulitan yang ada, kita mengangkat tangan memohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pagi-pagi di waktu subuh kita bangun bersahur pada pukul 4, pada pukul 5, dan kita mengangkat tangan berdoa, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kemudian di waktu siangnya pula tuan-tuan, selepas daripada subuh kita berdoa, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Waktu zuhur kita berdoa, waktu asar kita berdoa, sebelum berbuka, 15 minit sebelum berbuka, 10 minit sebelum berbuka, kita kumpulkan sanak saudara kita, kaum keluarga kita, berdoa memohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Malamnya bertarawih, berdoa lagi tuan-tuan. Selepas tarawih witir, dalam witir ada kunut, berdoa lagi. Selepas kunut, lepas habis sembahyang witir, berdoa lagi. Masya-Allah, banyaknya doa kita tuan-tuan. Banyaknya doa kita nak menunjukkan lemahnya kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tuan-tuan, kalau bulan Ramadan itu katakanlah anggaran 40 kali berdoa, kenapa tiba-tiba pada bulan Syawal tinggal 10 saja? Yang 40 kali dah tinggal 10, kenapa? Adakah lemahnya kita pada bulan Ramadan, masuk bulan Syawal kita tak lagi lemah, kita dah semakin kuat? Ataupun semasa bulan Ramadan kita sangat memerlukan Allah, bila lepas bulan Ramadan nampaknya macam tak perlukan Allah. Pasal apa kata begitu tuan-tuan? Kalau seorang hamba memerlukan Allah, maka dia akan meminta, memohon daripada Allah. Semakin banyak seorang hamba memohon daripada Allah, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala semakin sayang kepada dia. Semakin kurang seorang hamba memohon kepada Allah, maka ianya menunjukkan semakin kurang perlunya hamba itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya bulan Ramadan kita perlu Allah, masuk bulan Syawal kita semakin seolah-olahnya kurang memerlukan Allah. Sebab itu Allah berkata ke dalam ayat Al-Quran, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Apabila hamba-Ku bertanya kepadamu wahai Muhammad, katakanlah wahai Muhammad, inni qarib, sesungguhnya aku dekat, ujibu da'watad da'i idza da'an, akan ku perkenankan permintaan yang kamu minta daripada aku. Itu kata Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah tuan-tuan, Allah kata Allah akan terima doa kita. Tetapi kenapa kita ini tuan-tuan semakin hari, oleh kerana barangkali sekarang ni kes dah semakin kurang, kes yang ada kesan COVID-19 di negara kita semakin kurang kita berdoa, semakin kurang kita berdoa. Sebab itu dalam hal ini tuan-tuan, kita perlu sedar tentang sesuatu perkara. Dalam hidup di atas dunia ini tuan-tuan, hidup ini ialah ujian. Disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, ad-dunya darul ibtila. Dunia ini tempat kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala.
Macam-macam dengan ujian yang kita lihat, yang kita nampak depan mata kita, di kiri dan di kanan kita, yang telah kita alami sepanjang hidup kita ni tuan-tuan. Dan dalam masa yang sama, ujian itu datang menampakkan kepada kita kurangnya kita, menampakkan kepada kita lemahnya kita tuan-tuan. Ada yang umpamanya tuan-tuan, ada yang hartanya banyak, subhanallah, makannya cukup, subhanallah, kurang gembiranya. Ada yang orangnya tuan-tuan gembira, Masya Allah, bergelak ketawa dengan keluarga, makan tak cukup. Ada orang yang mananya harta ada, bahagia semua sekali, tapi makan tak boleh banyak pula. Berjaga itu dan ini, kena tanya kalori ada berapa makanan ini. Berjaga-jaga. Dan setiap manusia ini tuan-tuan, setiap manusia bila diberikan sesuatu oleh Allah, ada perkara yang manusia itu tak cukup. Ada perkara yang manusia itu tak cukup. Dulu masa kita muda-muda tuan-tuan rahmati Allah, kita bujang-bujang tuan. Kita boleh ada keluar, ada kerjaya, alhamdulillah, ada gaji, ada pendapatan, ada rumah, tak cukup. Tak cukup lengkap hidup ini, keluarga tak ada. Kahwinlah kita tuan-tuan, dapat keluarga alhamdulillah, dapat isteri alhamdulillah, tak cukup juga tuan-tuan. Apa yang tak cukup? Anak tak ada. Dapatlah anak tuan-tuan, 5 orang kembar tuan-tuan, 2, 1 kembar. Tak cukup pula, pasal apa? Belanja tak cukup pula tuan-tuan. Masya Allah. Jadi dalam hidup ini tuan-tuan, ada benda, sentiasa ada benda yang tak cukup. Sebab itu dalam hal ini kita kena faham, tak cukup dalam hidup ini sebenarnya untuk apa? Tak cukup dalam hidup ini untuk apa? Sebab itu dalam hadis Qudusi, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada para malaikat, ayyuhal malaikah subbu alaihi bala'an sabba. Kata Allah kepada para malaikat, wahai malaikat, turun kamu ke langit dunia, maka curahkan kepada hamba-hambaku ini balaan, ujian, sabba, dengan curahan yang banyak. Bagi mereka ini ujian, bagi mereka ini tak cukup, kata Allah Subhanahu wa taala. Bagi mereka ini ujian. Pasal apa? Kata Allah, fa inni uhibbu an asma'a sautahu. Kerana aku nak dengar suaranya. Kerana aku nak dengar suaranya. Manusia ini kalau hidupnya semua ada, mulutnya berat menyebut Allah. Bila uji, tarik satu tuan-tuan, tarik satu, jatuh sebatang gigi, Allah. Jatuh 2 batang gigi, Allah. Mana begitu? Bila dia tarik sesuatu daripadanya, barulah dia menyebut Allah Subhanahu wa taala. Jadi antara hikmah kenapa tak cukup selalu, kenapa tak cukup selalu, disebabkan Allah nak dengar suara kita tuan-tuan. Kata Allah dalam hadis Qudusi yang diriwayatkan oleh Abu Naim tadi, inni uridu an asma'a sautahu. Sesungguhnya aku nak dengar suara hamba tadi tuan-tuan. Subhanallah. Jadi Allah nak dengar suara kita tuan. Jadi Allah nak dengar suara kita dalam apa? Allah nak dengar suara kita di dalam doa yang perlu kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahawa doa ini merupakan satu perkara yang mana bila diminta oleh hamba maka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut doa mukhul ibadah. Doa ini merupakan otak kepada ataupun menjadi asas utama kepada ibadah yang dilakukan itu tuan-tuan. Sebab itu dalam hal ini tuan-tuan, mari kita muhasabah diri kita ini, adakah kurang doa hari ini disebabkan kurangnya perlu kita kepada Allah tuan-tuan. Jadi ianya merupakan satu perkara yang jelas. Dalam bulan apa pun, dalam situasi mana pun, dalam keadaan apa pun, kita sentiasa memerlukan Allah Subhanahu wa taala, dan perlunya kita kepada Allah tidak mungkin boleh dipenuhi oleh keperluan-keperluan yang lain. Sebab itu dalam hal ini tuan-tuan, bagaimana cara kita nak buktikan bahawa kita perlukan Allah? Maka kita membanyakkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala suka hamba-Nya yang banyak berdoa.
Manakala manusia ni pula tuan-tuan, tak suka pada orang yang banyak meminta. Bila kita berdoa ni, mana kita minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin banyak kita minta daripada Allah, Allah suka pada kita. Allah semakin sayang kepada kita. Tapi semakin kurang kita meminta daripada Allah, Allah semakin jauh daripada kita. Begitu juga dalam hal yang sama kalau manusia, kalau banyak kita meminta pada manusia, manusia lagi jauh pada kita tuan-tuan. Kurang meminta, manusia dekat dengan kita. Jadi maknanya dalam hal ini tak sama tuan-tuan. Tak sama, sebab Allah itu maha mulia, Allah itu maha pemurah. Semakin banyak kita minta daripada Allah, makin semakin sayang Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Jadi tuan-tuan, yang pertamanya marilah kita letakkan bahawa di mana pun, bulan apa pun, dalam keadaan apa pun, maka doa sentiasa perlu kita panjatkan, memohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Susah pun minta daripada Allah, kalau tak susah pun minta daripada Allah. Jadi itu merupakan perkara asas yang utama. Yang pertama. Yang kedua yang tuan-tuan rahmati Allah, yang perlu menjadi muhasabah pada diri kita ini tuan-tuan, kita telah terima satu perkara, iaitu kita kena minta apa pun, kita kena minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi yang keduanya, minta daripada Allah itu kenapa? Kenapa kita perlu minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Sebab itu Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitabnya Al-Hikam menjelaskan kepada kita beberapa perkara tuan-tuan. Ada orang yang meminta daripada Allah Subhanahu Wa Taala ittihamulahu, seolah-olah minta dia itu sebab dia khawatir Allah tak akan bagi kalau dia tak minta. Mana begitu? Pasal dia minta, kalau aku tak minta nanti Allah tak bagi. Maka bila aku minta, Allah bagi, ya tuan-tuan. Jadi bila kita tak minta, mana kita takut nanti bila kita tak minta nanti Allah tak bagi. Ini masalah besar tuan-tuan. Ini masalah besar. Pasal apa? Sebab kita telah bersangka buruk kepada Allah. Kita telah bersangka buruk pada Allah. Pertama, sebab kita kata, kita rasa dalam jiwa kita, kita rasa kalau aku tak minta nanti Allah tak bagi. Maka aku minta. Jadi minta kita itu disebabkan kita ada sangka buruk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nak minta daripada Allah, mohon daripada Allah, tapi dalam masa yang sama bersangka buruk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ni kita kena betulkan tuan-tuan. Kita minta bukan kerana kita sangka buruk, kita minta kerana kita lemah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kalau kita renung balik, bukan kerana kita minta ni Allah bagi ni tuan-tuan, Allah nak bagi, masa Allah nak bagi. Kita minta ke kita tak minta, itu cerita lain. Kita minta itu ialah tanda kita lemah di sisi Allah. Allah nak bagi, Allah bagi. Minta tak minta, Allah bagi. Betapa kita semasa kita kecil dulu tuan-tuan, semasa kita berada dalam perut ibu kita umpamanya, kita berada di perut dalam rahim ibu kita selama 9 bulan 10 hari. Waktu itu adakah pandai kita meminta daripada Allah? Tak pandai, tuan. Tak pandai meminta. Tapi dalam waktu itulah Allah Ta'ala beri apa yang kita perlukan. Kita perlukan oksigen, disalurkan. Kita perlukan makanan, disalurkan. Kita perlukan keseimbangan, disalurkan. Kita perlukan kasih sayang, disalurkan. Apa yang kita perlu, semuanya diberikan kepada kita. Sehingga kan hari ini tuan-tuan, jarang dah orang ibu-ibu yang melahirkan anak, kilonya 2 kilo lebih, jarang. Biasanya 3 kilo ke atas, tuan-tuan. Banyak pemberian Allah kepada dia tuan-tuan, Masya Allah. Bayi yang duduk dalam kandungan selama 9 bulan 10 hari, adakah dia pandai meminta, berdoa kepada Allah? Dia tak pandai berdoa, tapi Allah bagi juga pada dia. Pasal apa tuan-tuan? Sebab Allah beri itu bukan disebabkan hanya kerana kita yang minta tuan-tuan. Kerana Allah beri kerana pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya Allah boleh bagi walaupun kita tak minta. Ya, tak ada masalah apa-apa. Betapa banyak yang kita tak minta Allah bagi kita tuan-tuan. Ada di kalangan kita tak minta pun duduk di Kuala Lumpur 30 tahun dah. Jadi ada banyak perkara yang kita tak minta Allah bagi. Jadi berartinya jangan pula kita sangka buruk pada Allah, yakni kita kena minta barulah Allah bagi. Tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala Maha Pemurah. Tak minta pun dia bagi, tuan-tuan. Tak minta pun dia bagi. Kita demam tuan-tuan, kita demam. Tak makan ubat tak apa, tiba-tiba sembuh.
Siapa yang bagi? Allah Subhanahu Wa Taala. Ada kita berdoa. Tengah-tengah demam ada kita berdoa. Kadang-kadang ada orang tak berdoa pun tuan-tuan. Tak berdoa tiba-tiba sembuh. Pasal apa? Allah beri walaupun tidak diminta oleh seseorang itu. Jadi oleh yang demikian tuan-tuan rahmati Allah, jadi jangan kita semasa kita meminta berdoa kepada Allah itu, kita merasakan bahawa kalau aku tak minta nanti kan Allah tak bagi. Jangan begitu tuan-tuan. Kita berdoa itu untuk menunjukkan kepada Allah, ya Allah, aku ini hamba-Mu yang lemah ya Allah. Aku hamba-Mu yang lemah ya Allah. Aku tak cukup ini, aku tak cukup itu. Mana itu? Lemahnya kami ni ya Allah. Yang tu kita menyatakan kepada Allah kelemahan kita. Subhanallah. Bila Allah nak bagi, kita pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Yang keduanya tuan-tuan, ada pula orang yang beranggapan memohon dan meminta berdoa kepada Allah ni nak beritahu pada Allah, aku tak cukup A, aku tak cukup B. Jadi maknanya ada orang mengangkat tangan berdoa, ya Allah, berikanlah aku anak contohnya. Ya Allah, berikanlah aku isteri. Pasal apa? Dalam tekad, dalam jiwa dia merasakan bahawa dia nak beritahu Allah yang dia tak cukup itu, tak cukup ini. Tuan-tuan, tidakkah kita tahu dan kita sedar Innallaha qawiyyun, sesungguhnya Allah itu qawi, kuat. Innallaha sami'un, sesungguhnya Allah itu mendengar. Alimun, maha mengetahui. Innallaha sami'un alim, sesungguhnya Allah itu maha mendengar lagi maha mengetahui. Tak payah beritahu pun. Jadi doa kita ni bukan nak beritahu Allah. Allah maha tahu. Jadi kalau doa ini bukan nak beritahu Allah, untuk apa doa ini? Doa ini nak beritahu diri kita bahawa kita lemah depan Allah. Kita lemah di hadapan Allah, bukan nak beritahu Allah. Allah maha mengetahui. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan, yang kita tak tahu pun dia, Allah maha tahu. Yang kita tahu lagilah Allah tahu, tuan-tuan. Jadi nak gambarkan dalam hal ini tuan-tuan, jangan pula kita tak kala kita berdoa kita perasan bahawa aku berdoa, aku sebut semua satu-satu ni kerana nak beritahu Allah. Saya mungkin ada boleh share dengan tuan-tuan. Saya pergi haji dalam 3 tahun lepas. Tahun ni tak ada haji nak buat kaji tuan-tuan. Bukan tak ada haji, ditangguhkan. Okay. Jadi tahun lepas, tahun sebelumnya, 3 tahun lepas lah. Jadi saya pergi haji, saya dah dengar juga orang duk sembang-sembang tuan-tuan. Di apa nama di hotel tu sebelum pergi kepada Arafah. Sembang-sembang, saya ingat gurau-gurau aje tuan-tuan. Dia sembang, dia kata, kau dah tulis ke apa yang kau nak minta daripada Arafah nanti? Kata belum lagi. Kena tulis, nanti terlupa. Kan terlupa Allah tak bagi, macam gitulah tuan-tuan. Nanti terlupa. Saya pun tengok kok gurau-gurau. Lepas tu dia serius, dia kata, kawan aku dulu masa dia pergi pada Arafah, berdoa daripada Arafah, dia sebut semua dengan nombor tender pun dia sebut. Jadi nak beritahu Allah nombor tender, kok tersilap tender tuan-tuan. Jadi kita bayangkan ini sifat jemaah kita tuan-tuan rahmati Allah. Jadi mereka tak faham berdoa ni nak beritahu Allah, ya Allah ini senarainya saya tak cukup ya Allah, ada 25 ni. Saya pun dengar begitu, kata serius benar perbincangan ini. Jadi tapi kita tak berani nak masuk lah, takut je lain dia punya caranya. Bila sampai di Padang Arafah, saya buat tinjauan sekejap, tengok memang betul tuan-tuan. Memang betul. Ada orang yang binding, dia punya benda yang nak diminta dibind kom tuan-tuan. Selok satu 45 muka surat gitu lah tuan-tuan. Selok satu. Tak habis lagi, rehat sekejap, minum air, sambung lagi tuan-tuan. Jadi kalau kita lihat macam ni, macam ya subhanallah. Kita nak beritahu kita lemah ke kita nak beritahu Allah seolah-olah? Saya tak katalah orang berdoa tu kata Allah Ta'ala tak tahu, tidak. Tapi seolah-olah malu, tak malu kita di hadapan Allah ni tuan-tuan. Seolah-olah kita nak beritahu Allah, kau tak tahu. Ya, kita sebut tak salah tuan-tuan. Tapi sampai begitu 45 muka surat, 50 muka surat sambung, belek-belek tuan-tuan. Subhanallah. Bila kita berdoa, kita nak tunjukkan lemah kita di hadapan Allah. Bila dah macam tu, mana dah rasa lemah di hadapan Allah ni tuan-tuan?
Sebab itu dalam hal ini tuan-tuan rahmati Allah, kita berdoa bukan bermaksud untuk kita memberitahu Allah Maha mengetahui, Allah lebih mengetahui, tapi kita berdoa untuk menyemarakkan kekerdilan, kelemahan, kesusahan sebagai hamba kita, sebagai hamba ini di hadapan Allah yang Maha Kuat, yang Maha Perkasa. Jadi bila kita berdoa tu, biar rasa rendah diri, biar rasa susah kita dia tuan, biar rasa kita ni tak punya apa-apa, tak punya apa-apa. Tuan-tuan bayangkanlah kalau umpamanya tuan-tuan, kalau kita minta daripada seseorang, daripada manusia, kita nak minta tolong, tapi kita duk cerita kita ada itu, kita ada ini, kita ada itu. Ini nak minta tolong ke nak apa ni? Mana begitu? Jadi bila kita nak minta tolong, kita rendahkan diri kita. Begitu jugalah sepatutnya dan lebih patutnya, iaitu kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kedua. Yang ketiga yang perlu kita berikan perhatian tuan-tuan, kita kena sedar dan kita kena insaf bahawa tidak ada satu pun yang kita minta, yang kita pohon, yang kita doakan daripada Allah kepada Allah itu tuan-tuan, yang kita minta daripada Allah, yang kita sebut kita nak itu daripada Allah tuan-tuan, tidak ada satu pun yang kita minta itu milik kita. Tak ada satu pun. Yang kita minta semua milik Allah. Kita angkat tangan, ya Allah berilah kesihatan kepada aku. Kita tanya, kesihatan yang kita minta itu milik kita kah? Milik Allah. Ya Allah panjangkanlah umurku ya Allah. Sedar tak kita panjang umur tu bukan milik kita, umur itu pun bukan menjadi milik kita. Ya Allah berikan rezeki kepada aku ya Allah. Rezeki yang kita minta itu pun bukan milik kita, milik Allah. Hatta kita kata ya Allah berikanlah aku syurga ya Allah. Syurga yang kita minta itu tuan, bukan juga milik kita. Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu, bayangkan kita minta kepada Allah dalam keadaan tidak satu pun yang kita minta itu adalah milik kita. Kita minta daripada Allah dalam keadaan tidak satu pun yang kita minta itu adalah milik kita. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi maka hendaklah dalam keadaan berdoa itu tuan-tuan, kita berdoa sepenuhnya dalam keadaan lemah kita sebagai hamba kepada Allah. Fa idza sa'alaka ibadi, bila hamba aku minta kepada aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya yang minta itu siapa? Bukan yang minta itu bukan tuan, yang minta itu hamba Tuhan. Bila hamba Tuhan meminta, Allah dengar. Bila hamba Allah meminta, Allah dengar. Bila selain daripada hamba meminta kepada Allah, tuan-tuan, ini hamba itu akan menjadi hamba yang sombong. Kalau sekiranya dia tak meminta dengan jiwa dia sebagai hamba, maka dia akan menjadi makhluk yang sombong kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, yang kedua, yang ketiga yang saya nak sebutkan di sini, kita kena jelas bahawa kita minta, ya Allah ya Tuhan, ku jauhkan COVID daripada keluarga ku. Faham? Kita kena faham, menjauhkan COVID itu bukan milik kita, ia tetap milik Allah. Jadi minta dalam keadaan sebenar-benarnya tuan-tuan, rahmati Allah Subhanahu wa taala. Itu yang ketiga. Yang keempat tuan-tuan rahmati Allah, yang perlu menjadi peringatan untuk kita bersama. Bila kita minta sesuatu, tuan-tuan rahmati Allah, dengan penuh rasa hina, rasa kerdil di hadapan Allah, bila dah habis itu kita pun termenung, banyak kali dah minta tak dapat lagi. Macam itulah manusia. Banyak kali dah minta tak dapat lagi ni. Gitu. Jadi maksudnya tuan-tuan, lama-lama bila dia rasa tak dapat, dia akan rasa semakin kurang dia meminta, semakin kurang dia meminta, akhirnya tuan-tuan rahmati Allah, dia meninggalkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ya disebutkan juga oleh Ibn Athaillah As-Sakandari bahawa sesungguhnya tuan-tuan rahmati Allah, Allah memberikan apa yang kita minta itu tuan-tuan. Bila kita minta Allah bagi, tapi bila masa Allah nak bagi, masa itu fil waqtil ladzi yuridu, la fil waqtil ladzi turidu.
Allah akan bagi pada masa yang Allah sendiri tentukan, bukan pada masa kita tentukan. Sebab apa? Kalau kita tentukan, tuan-tuan rahmati Allah, kita ni lemah. Bila kita menetapkan masa, maka sudah pasti nanti dia akan terikat dengan kelemahan yang ada pada kita. Jadi bila kita minta sesuatu, bila Allah nak bagi, tuan-tuan, bila Allah nak bagi itu terpulang kepada ilmu Allah, terpulang kepada Allah. Fil waqtil ladzi yuridu la fil waqtil ladzi turidu. Allah bagi pada masa yang Allah tentukan, bukan pada masa hamba itu tentukan. Masya Allah. Jadi tuan-tuan, sebab itu kalau kita lihat seorang ibu, seorang bapa ada masalah dengan anaknya, tuan-tuan, barangkali ada yang degil, dan biasalah anak-anak ni, tuan-tuan, ada yang degil barangkali, ada yang begitu dan begini. Ibu dan bapa, tuan-tuan, mengangkat tangan, ya Allah, ya Allah, ya Allah, tuan-tuan. Dah 10 tahun dah angkat tangan Ustaz, tiap-tiap hari Ustaz, pagi, petang, siang, malam, tak dapat lagi. Pasal apa ni? Tuan-tuan, bukan pasal apa pun. Sebab yang kita minta itu tak tunjukkan kita lemah di hadapan Allah. Bila Allah nak bagi, terpulang kepada Allah. Ada seorang, tuan-tuan rahmati Allah, ini kisah benar. Seorang yang menghadapi masalah, anaknya nakal, tuan-tuan. Anaknya nakal. Walaupun dia nakal, ayah dia ni Masya Allah berdoa, mak dia pun berdoa Masya Allah, tuan-tuan. Kemudian satu ketika, tuan-tuan, ayah ni rasa mungkin dah lama sangat, dia rasa macam ihbat, rasa macam kecewa lah, tuan-tuan. Dah tak dapat, tak berubah ni. Jangan jumpalah saya. Macam mana sembang-sembang, macam mana ni Ustaz? Saya kata Alhamdulillah. Alhamdulillah pula, tuan-tuan. Gitu. Saya kata anak tuan ni adalah anak yang sangat beruntung. Pasal apa? Pasal anak ini ada ibu dan bapa yang mendoakan dia. Tuan-tuan, saya kata ada lagi anak-anak yang orang lain yang ada ayah dan ada ibu juga, tapi ayah dan ibu tak doakan dia. Tak. Jadi apa tak berubah Ustaz? Tak apalah, tak berubah. Itu pada waktu yang Allah tentukan, bukan pada waktu yang kita tentukan, tuan-tuan. Kalau kita tentukan semalam, kita biasanya begitu, bukan esok semalam kita nak. Kalau kata bila nak naik pangkat, semalam. Bukan semalam, tahun lepas. Itu biasanya begitu kita. Jadi pada masa yang Allah tentukan, biarlah serah pada Allah. Tugas kita doa, angkat ya Allah, tolong ya Allah, bantulah ya Allah, kan. Ada orang sakit gout, tuan-tuan, contohnya kan. Sakit gout. Ni musim-musim raya ni, tuan-tuan, makan dan sebagainya, gout lah. Bila nak sembuh ni, kan makan ubat. Fil waqtil ladzi yuridu. Pada waktu yang Allah hendak bagi kita sembuh. Bukan pada waktu yang kita nak, yang kita tentukan. Jadi ini satu perkara yang penting yang perlu kita renungkan. Jadi tuan-tuan, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, kalau kita berdoa banyak, jangan susah. Jangan susah. Tak dapat lagi tu, jangan susah. Maka apa? Kerana ianya merupakan perkara yang janji Allah akan bagi. Tapi bila Allah tentukan. Bila itu Allah tentukan. Sebab apa? Sebab yang kita minta tu pemilik Allah, masa itu pemilik Allah, tuan-tuan. Sebab itu dalam hadis Nabi SAW, Nabi berkata, ma min da'in illa wa huwa baina ihdath thalath. Tidak ada pun seorang yang berdoa kecuali dia akan jatuh pada salah satu di antara tiga perkara ini. Yang pertama, imma an tu'ajjila lahu talabatuhu, sama ada dipercepatkan apa yang dimintanya. Nabi beri penjelasan tu. Bila masa yang Allah nak bagi, pertama iaitu pada waktu yang cepat. Dia minta pagi, petang dapat. Petang tadi kita lepas zuhur menung, rasa nak makan durian. Lepas masuk, ya Allah, boleh durian. Tiba-tiba orang hantar durian lepas tu. Kata ni mesti durian, kita nak buat contoh durian. Masya Allah. Tapi bila sampai durian, kita tak ingat yang kita berdoa tu. Kita ingat, hebat aku, niat je dapat. Lah sekali kita pula hebat. Kita minta daripada Allah, tiba-tiba kita pula jadi hebat. Bila kita dapat, kita minta daripada Allah dengan lemah sekali, tuan-tuan. Tapi bila dapat yang kita nak, kita pula jadi hebat. Bukan Allah yang hebat. Jadi doa kita menyebabkan kita jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya ada kalanya minta dapat subhanallah.
Kata Nabi SAW, pada waktu yang ditentukan oleh Allah itu apa maksudnya? Ialah yang pertama, dalam keadaan dicepatkan. Minta dapat. Itu yang pertama. Yang kedua, au yuakhkhira lahu thawaba. Ataupun dilewatkan. Dan lewat itu dapat juga. Maka minta tahun 2020, dapat tahun 2030. Apa pun kita minta, panjatkan, kita doa kepada Allah, minta tahu berdoa pada 2020, kita dapat pada 2030. 10 tahun lewat tuan-tuan. Dapat tak? Dapat. Tetapi setiap kali hari yang dilewatkan itu tuan-tuan, thawab, diberikan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal apa dapat pahala? Sebab hati kita ini penuh dengan pengharapan kepada Allah. Sebab tu dia berikan pahala. Sebab hati kita masih lagi mengharap, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hati kita masih dalam pengharapan kepada Allah, maka diberikan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Nabi kata, au yuakhkhira lahu thawaba, ataupun dilewatkan, dan lewat itu diberikan ganjaran pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, au yusrif anhu su'u bimithlihi, dan yang ketiga iaitu digantikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan perkara yang lain. Kita minta durian, dapat kereta, mana begitulah gambaran contohnya tuan-tuan. Kita minta, ya Allah selamatkanlah daripada satu perkara, Allah selamatkan daripada perkara yang lain yang lebih besar lagi. Sebab apa? Allah Maha mengetahui. Kalau kita umpama sebagai contohnya tuan-tuan, kalau sebagai contoh kita wa na'udzubillah, kita tenggelam dalam laut, kapal pecah dan sebagainya. Waktu itu kita tengok apa? Ya Allah, berilah pelampung ya Allah. Gitulah. Kan? Sebab bagi kita pelampung tu boleh menyelamatkan kita. Tapi tuan-tuan, kita tak sedar dalam laut itu ada ikan jos. Kalau pelampung tak ada guna apa-apa. Tapi bila kita minta pelampung, tiba-tiba Allah bagi kapal lalu, tuan-tuan. Kita kata, ya Allah, bukan aku nak kapal, aku nak pelampung je. Itu nampak tuan. Seolah-olah kita lebih tahu daripada Allah. Jadi sebab itu dalam ayat yang dalam perkara yang ketiga, Nabi menyebutkan bahawa Allah gantikan dengan satu perkara yang lain. Kita terimalah, tuan-tuan, tak ada masalah. Apa yang nak pertikaikan pula pasal apa? Yang kita minta itu pun bukan milik kita, yang Allah ganti itu pun bukan milik kita. Tak masalah apa-apa. Jadi dalam hal ini tuan-tuan rahmati Allah, bila jadi kita dalam keadaan seperti ini, maka kita akan lihat subhanallah, tidak ada sedikit pun gundah gulana, susah hati, stres dan sebagainya dalam kita berdoa. Kita minta sebagai hamba, mintalah. Tak dapat lagi, tak apa, Allah ganti, Allah bagi, akan datang tuan-tuan. Jadi oleh yang demikian tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, 4 perkara yang perlu kita berikan atau yang kita perlu muhasabahkan diri kita dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, bukan 4 perkara ini akan menyebabkan tuan-tuan semakin kurang berdoa. Dah, kita nak supaya 4 perkara ini akan mempertingkatkan kualiti mutu doa kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, supaya mudah-mudahan Allah letakkan kita dalam golongan yang mana seorang hamba yang duduk dalam keadaan jati diri sebagai seorang hamba, yang mulutnya memohon daripada Allah sebagai seorang hamba, yang diberikan kurniaan oleh Allah sebagai seorang hamba, dan dipilih ke syurga sebagai seorang hamba Allah juga. Bukan sebagai seorang pensyarah, bukan sebagai seorang accountant, bukan sebagai seorang pembesar dan sebagainya. Yang paling utama sebagai hamba Allah. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan rahmati Allah, marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah yang utama tuan-tuan, iaitu ya Allah. Kadang-kadang kita lupa, kita minta itu, minta ini, minta semua, minta kebun durian, minta kebun itu dan sebagainya. Kita lupa nak minta, ya Allah, jadikan aku ini hamba-Mu ya Allah. Yang tu kita lupa. Kita minta semua sekali dalam dunia ni, tapi yang duduk di depan ini, dalam hati kita ni tuan-tuan, kita lupa. Kita mulakan, ya Allah, jadikan aku ini hamba-Mu ya Allah. Maka yang lain, pada tu nak minta lain, mintalah, tak ada masalah apa-apa. Bukan salah pun, tak salah pun, tetapi kadang-kadang kita terlupa yang utama daripada yang lain. Jadi oleh demikian tuan-tuan, marilah sama-sama kita memuhasabah diri kita
dalam bulan Syawal ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan kita di kalangan hamba-Nya, dan mudah-mudahan tuan-tuan doa yang kita panjatkan ini akan berjaya mengubah dan juga membaiki diri kita agar kita benar-benar menjadi hamba yang soleh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah himpun kita juga nanti insya-Allah di alam akhirat bersama-sama dengan para salihin, para nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bersama-sama tuan-tuan bersukaria di sana insya-Allah. Yang baik daripada Allah, yang lemah kelemahan saya, mudah-mudahan sedikit yang dikongsikan itu dapat kita manfaatkan bersama insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami hamba-Mu ya Allah. Ya Allah, berikan pandang kami dengan pandangan sebagai hamba-Mu yang soleh ya Allah. Berikan nikmat kepada kami sebagai nikmat seorang hamba ya Allah. Terimalah doa kami sebagai doa seorang hamba-Mu ya Allah. Ya Allah, kembalikan kami ke alam akhirat sebagai hamba-Mu yang taat kepadamu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.